mereka, kerana sesungguhnya mereka melihat ke dalam hati seseorang sebagaimana engkau melihat air di kaca. Kedua, dan hendaklah tidak menuntut mereka dari ismah, iaitu tercegah dari perbuatan dosa, kerana sesungguhnya mereka adalah mahfuz, iaitu terpelihara. Ketiga, hendaklah tidak mendengarkan perkataan mereka tentang kekurangan seseorang, kerana sesungguhnya mereka hanya ingin menyempurnakan orang itu dengan perkataannya tersebut. Dan seorang wali dapat berbicara tentang orang yang berada di bawahnya meskipun hanya satu tingkat. Al-Syekh Abdul Hasan Asyadzali mengatakan, apabila kalian menghadiri pelajaran seorang ulama atau orang salih dan belum dapat memahami sedikit pun perkataannya, maka terimalah dan jangan mengatakan perkataan orang ini tidak ada faedahnya, kerana sesungguhnya para malaikat dan jin suka menghadiri pelajaran para ulama dan orang-orang salih. Mungkin sahaja orang alim atau orang salih itu berbicara semata-mata untuk memberikan pemahaman kepada malaikat dan jin yang hadir dan bukan ditujukan kepada golongan manusia. Al-Imam Al-Arif Billah Idrus bin Umar Al-Habsyi mengatakan, sesungguhnya keberkahan bergaul dengan orang-orang besar itu akan kembali meskipun beberapa waktu kemudian. Dan janganlah seseorang mengatakan, sesungguhnya aku belum melihat diriku menghasilkan sesuatu dan tidak pula mengalami sesuatu, kerana orang yang bersungguh-sungguh akan mendapatkan dan orang yang melalui suatu jalan akan sampai. Biasanya tambahan yang didapatkan oleh orang yang menuju jalan Allah tidak nampak seperti tambahan yang terjadi pada manusia, haiwan atau tumbuh-tumbuhan yang sedang tumbuh. Sesungguhnya engkau melihat seorang anak misalnya setiap hari sama sahaja seperti hari sebelumnya dan tidak nampak padanya penambahan. Begitu juga pohon kurma, padahal tidak diragukan bahawa terjadi pertumbuhan tetapi tersembunyi. Adapun penambahan yang nampak jelas dan kelihatan adalah yang jarang dan hanya terjadi pada hal yang luar biasa. Hendaklah seorang hamba menetapi kewajipannya dan menunggu anugerah Allah Subhanahu wa taala. Terdapat keterangan dalam sebuah hadis, sesungguhnya Tuhan memiliki pemberian-pemberian pada hari-hari kalian, kerana itu songlah ia, iaitu dapatkanlah ia. Penyongsongan itu dilakukan dengan bersungguh-sungguh mencari keridaan Allah yang maha tinggi lagi maha besar. Demikian keterangan dari kitab An-Nahrul Mawrud. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Smith dalam bab anjuran bergaul dengan para wali dan orang-orang salih, pada permulaan daripada bab ini dah menyebutkan kepada kita tanda-tanda ataupun ciri-ciri orang-orang salih. Disebutkan bahawa orang-orang salih ini adalah orang yang membuat kalian ingat Allah apabila melihatnya. Ucapannya menambahkan ilmu dan ilmunya mengingatkan kepada akhirah. Dan disebutkan bahawa kebaikan dan keburukan itu sudah ada applicationnya di dalam hati setiap manusia. Tapi nak onkan application yang baik ataupun application yang buruk dalam diri seseorang dengan pergaulan. Kalau dia bergaul dengan orang baik, maka apps tu dapat dibuka, apps yang baik tu dapat dibuka. Bila bergaul dengan orang yang tak baik, apps yang buruk pula yang terbuka, waliyadzubillahi tabaraka wa ta'ala. Dan disebutkan di sini bahawa seseorang akan bersama orang yang dicintainya di dunia dan di akhirat. Maka dengan kita bergaul dengan orang-orang salih, bergaul dengan orang-orang alim, nak tak nak lama kelamaan kita akan jatuh cinta kepada mereka. Yang ini dengan siapa-siapa yang kita selalu berkumpul, maka lama kelamaan kita akan suka, tertarik dengan sifat orang yang selalu kita berjumpa, sehingga kita akan lama kelamaan mencintai mereka, wahakadha. Dan disebutkan kalau kita tak mampu untuk hadir bersama mereka, maka dengan mengkaji jalan hidup mereka, berita-berita mereka, anugerah-anugerah, kelebihan-kelebihan yang Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada mereka. Naam, itu kurang lebih pada permulaan bab ini. Dan kemudian disebutkan, hendaklah engkau selalu bersahabat dengan orang-orang yang baik, beradab dengan adab mereka. Ini bersahabat dengan orang-orang yang baik dan beradab
seperti mana adab mereka. Sebab bila kita beradab bila kita tengok orang-orang yang baik, nak tak nak kita akan perasan adab mereka ni berbeza dengan adab kita. Bila kita bersahabat dengan orang yang baik, kita akan perhatikan kadang-kadang percakapan mereka macam ni. Setengah perkataan mereka tak akan sebutkan. Mereka kalau sebagai contoh disebutkan bahawa ada satu orang salih ni, dia kalau dia tak cakap dalam bahasa Arab ketiak adalah ibd, tapi dia tak nak cakap perkataan ibd, dia cakap tahtal yad, iaitu bawah tangan. Syuf punya, iaitu hatta dalam perkataan mereka akan cuba untuk gunakan yang sebaik mungkin, yang ini padahal kalau ikut kita tak ada mafi muskilah, kita lah kalau kita rasa tak ada masalah nak cakap ketiak ke, nak cakap bawah tangan ke. Bawah tangan orang akan pelik, bawah tangan pelik kan. Tapi syuf, ini orang yang beradab dengan adab yang tinggi, hatta dalam bahasanya, dalam ucapannya. Mungkin kalau biasa buang air kecil, buang air besar, tu macam lebih beradab berbanding dengan maaf cakap, kencing, berak dan sebagainya. Wahakadha. Itu dalam perkataan. Begitu juga dalam perbuatan. Adab-adab mereka yang mungkin kita akan dengar nanti dalam kitab ni, ataupun disebutkan setengah orang alim, dia dua beradik, abang dengan adik, Habib Tahir bin Husain bin Tahir dengan Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Maka yang adik ni mengatakan bahawa sepanjang hidup aku ataupun sewaktu aku kecil, aku menjaga adab bersama abang aku. Kalau abang aku berada di bawah, tingkat bawah, aku tak akan naik tingkat atas. Adaban ma'akhi, yakni nak tunjuk adab kepada abang dia. Kalau abang dia duduk bawah, dia tak akan duduk atas. Itu dengan siapa? Dengan abang dia. Bagaimana pula dengan ibu dan ayah? Syuf, yakni luar biasa adab. Dalam riwayat lain disebutkan bahawa dia tak pernah jalan mendahului abang dia, ataupun sewaktu dia main permainan sewaktu kecil, walaupun dia lebih hebat daripada abang dia, dia sengaja mengalah adaban ma'akhi, tunjukkan adab kepada abang dia. Jadi walaupun dia hebat, game tu dia boleh menang, tapi dia biar abang dia menang. Ajib, yakni orang-orang salih, cara mereka melihat kepada sesuatu perkara dan cara mereka menunjukkan adab. La ilaha illallah. Jadi kalau kita tak pelajari tentang sirah mereka, tak belajar, tak baca tentang kehidupan mereka, tak mendengar percakapan mereka, tak mendengar cara perbuatan mereka, cara mereka melakukan sesuatu perkara, maka kita tak akan tahu adab mereka. Maka lebih beruntung kalau kita dapat bersuhbah, bersahabat, mendampingi mereka, maka lebih mudah untuk kita menyaksikan daripada adab-adab mereka. Sebab tu Imam Abdullah bin Ali al-Haddad mengatakan bahawa kalau kita hadir dalam majlis orang alim, hadir dalam majlis orang salih, kita niat untuk nak menyaksikan daripada adab-adab mereka. Ini yang kita nak perhatikan tu daripada adab mereka, sehingga kita boleh beradab dengan adab mereka. Nak mendengar daripada ilmu-ilmu mereka, sehingga kita dapat mengamalkan daripada ilmu tersebut. Bersifat dengan sifat mereka, macam mana dia orang duduk, macam mana dia orang berjalan, macam mana dia orang bercakap dengan orang lain dan sebagainya, sehingga kita juga boleh bersifat dengan sifat yang mereka tunjukkan. Wahakadha. Nak beradab dengan adab mereka, mengambil manfaat dari ucapan dan perbuatan mereka, mengunjungi orang-orang yang masih hidup dan yang telah mati di antara mereka dengan penghormatan yang sepenuhnya, dan berprasangka baik kepada mereka. Hadza, seperti yang kita telah sebutkan, bahawa orang-orang saleh ni seperti mana mereka memberi manfaat di dunia, maka mereka juga memberi manfaat di akhirat. Seperti mana mereka memberi manfaat di dunia, mereka juga memberi manfaat di akhirat. Dan ketua segala orang saleh, ketua segala orang alim, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum. Kehidupan aku memberikan manfaat kepada kamu, dan kewafatanku juga memberikan manfaat kepada kamu. Sahabat bertanya, ya Rasulullah, kami dapat faham kehidupan kamu memberikan manfaat kepada kami, tapi bagaimana kewafatan kamu memberikan manfaat? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahawa amalan-amalan kamu dipersembahkan kepada aku sewaktu aku berada di alam barzakh. Sekarang ni Rasulullah di alam barzakh, setiap amalan kita dipersembahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setiap satu daripada kita ni, amalan kita dipersembahkan kepada Rasulullah. Yang baik, Rasulullah akan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana kata para ulama, pujiannya Rasulullah
terhadap amalan baik kita itu adalah salah satu asbab penerimaan dan pengkabulan amalan kita. Amalan kita as is tak komplit, tak sempurna, tapi bila dipuji oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka itu menjadi asbab kesempurnaan. Yang ini bila dipersembahkan di hadapan Rasulullah, Rasulullah puji, masya-Allah, alhamdulillah, ni baik dan sebagainya, maka penyaksian Rasulullah terhadap amalan umatnya itu menjadi asbab penambahan kepada kesempurnaan amalan tersebut. Dan wa in wajadtu ghaira dhalik, kata Rasulullah, kalau aku mendapati amalan kamu sebaliknya, maka aku akan beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala bagi pihak kamu. Ini Rasulullah kalau tengok kita buat amalan tak baik, Rasulullah istighfar. Rasulullah sedih juga. Jadi bayangkan berapa kali kita telah menyebabkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedih sehari dan semalam. Mungkin dengan perkataan kita, mungkin dengan penglihatan kita, mungkin dengan pendengaran kita, mungkin dengan perkara-perkara yang kita lakukan siang dan malam ni, berapa banyak kali kita telah menyedihkan hati Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maka itu bagi haknya Rasulullah. Begitu juga orang-orang salih, disebabkan di alam barzakh ini sudah tidak ada taklif, mereka dah tak ada tanggungjawab. Jadi orang-orang salih ni seperti mana mereka suka untuk membantu orang sewaktu mereka hidup, mereka juga, sebahagian daripada mereka diberikan kebolehan, diberikan keizinan oleh Allah untuk membantu orang-orang yang masih hidup. Contohnya anak-anak murid mereka, sewaktu mereka hidup, dia akan mendoakan kepada anak-anak murid mereka. Wahakadha dalam alam barzakh pun mereka akan masih mendoakan kepada anak-anak murid mereka yang masih hidup, wahakadha, ataupun yang mengunjungi mereka. Sebab tu dalam ayat Al-Quran Allah menyebutkan, am hasibal ladzina jtarahu sayyiati an naj'alahum kalladzina amanu wa 'amilus salihati sawa'an mahyahum wa mamatuhum. Adakah orang-orang yang melakukan sayyiat, yang melakukan keburukan, yang melakukan maksiat, menyangka bahawa kami akan memperlakukan kepada mereka seperti mana kami memperlakukan kepada orang-orang yang beriman dan melakukan amalan salih, sama ada sewaktu mereka hidup ataupun setelah mereka meninggal dunia. Maksudnya apa? Maksudnya sewaktu mereka hidup, orang-orang salih ni diberikan keistimewaan, diberikan pelbagai karamah, ataupun diberikan pelbagai kemuliaan dan kelebihan dan privilege. Wahakadha sewaktu mereka meninggal dunia pun di alam barzakh, mereka juga diberikan kelebihan, keistimewaan dan setengah-setengah perkara yang tidak diberikan kepada orang lain. Tapi dengan syarat apa? Dengan penuh penghormatan dan berprasangka baik kepada mereka. Sebab tu husnudzan, berbaik sangka ni sangat penting. Berbaik sangka ni sangat penting. Khaslatan laisa fawqahuma minal bir, dua sifat yang mana tidak ada sifat yang lebih baik daripada dua sifat ini. Bersangka baik kepada Allah, bersangka baik dengan hamba-hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Nak bersangka baik dengan hamba-hamba Allah bermula dengan apa? Bermula dengan kita merasakan diri kita ni yang paling teruk, paling rendah, paling hina dalam hati. Tak perlu diucapkan dengan mulut, tapi kita sentiasa merasakan mana-mana kita pergi, kita adalah orang yang tak layak mendapat sanjungan, tak layak mendapat apa-apa penghormatan, kita tak ada apa-apa. Bahkan kita rasa kita yang paling teruk. Kalau kita hadir majlis zikir, kita hadir majlis ilmu, kita pergi mana-mana, kita merasakan kita nak orang yang paling tak layak untuk mendapat apa-apa. Kita orang yang paling rendah, yang tak layak untuk mendapatkan apa-apa. Sehingga siapa-siapa pun kita berjumpa, kita rasa dia lebih baik daripada kita. Dan bila kita rasa dia lebih baik daripada kita, maka mudah untuk kita menghormati dia, mudah untuk kita berbaik sangka dengan dia. Kalau kita rasa kita lebih baik daripada dia, khalas, kita akan rasa macam okey, kau yang kena hormat aku, kau yang kena bagi salam aku dulu, kau yang kena tu, kau yang kena ni, wahakala. La ilaha illallah. Naam. Jadi berbaik sangka. Jadi berbaik sangka ni untuk melihat ataupun untuk mengenal kekasih-kekasih Allah bermula dengan kita menghormati semua makhluk-makhluk Allah. Bila kita menghormati semua makhluk-makhluk Allah, barulah Allah Subhanahu wa ta'ala akan perlihatkan kepada kita kekasih-kekasihnya. Sebab banyak daripada kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala ini ditutup penglihatan kita daripada melihat mereka, kerana kalau kita berburuk sangka ataupun tidak beradab kepada mereka, Allah akan marah.
Ini mereka ni kekasih Allah. Jadi kalau kita tak tunjuk adab yang baik kepada mereka, apatah lagi kalau kita buruk sangka kepada mereka, maka yang teruknya kita. Jadi kebanyakan mereka ni ditutup daripada pandangan manusia. Ini manusia tak kenal siapa kekasih Allah. Mungkin tukang sapu sampah, dia kekasih Allah. Mungkin tukang jual ikan dekat pasar, yang mana kadang-kadang kita pergi pasar, rasa bau tak best dan sebagainya. Kita pun rasa macam tak suka nak berada di tempat-tempat yang bau tak best. Mungkin di sana ada kekasih-kekasihnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Seperti mana yang disebutkan dalam satu kisah, Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habshi, pengarang Maulid Simtud Durar. Dia satu hari dia pergi pasar, lepas tu dia tengok orang jual ikan. Dia tengok orang jual ikan tu, lepas tu dia dapat rasakan bahawa orang ni bukan orang biasa, orang special. Jadi baru je dia tengok, baru dia terlintas fikiran perkara tersebut dalam fikirannya, maka orang penjual ikan tu terus mengatakan, wahai Al-Imam, kamu nak berbahas tentang keagungan Allah ataupun kamu nak berbahas tentang keagungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maksudnya orang ni dapat mengetahui apa yang terlintas dalam fikirannya Habib Ali bin Muhammad Al-Habshi. Lepas tu Habib Ali bin Muhammad Al-Habshi kata, kita masuk ke rumah melalui pintu, iaitu nak cerita kebesaran Allah melalui kebesaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dia kata, ya Imam, tunggu sekejap, kita balik rumah, aku siap-siap dulu kat sini, balik rumah baru kita sambung perbualan. Syahid dekat sini, yakni tukang penjual ikan, akan tetapi dia mempunyai martabat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala, mempunyai ilmu yang luar biasa, sehingga yakni hanya lintasan orang lain pun dia boleh tahu. Tapi kena berbaik sangka, kena belajar melatih diri kita ni untuk berbaik sangka dengan semua orang, sehingga akan mendapatkan manfaat melimpah melalui mereka. Jadi kalau kita tak kenal mereka, tak berbaik sangka kepada mereka, macam mana nak dapat manfaat? Kita hanya dapat manfaat daripada seseorang bila kita berbaik sangka dengan, bila kita anggap dia tu lebih baik dari kita, dia lebih alim daripada kita, baru mudah untuk kita dapat manfaat. Tapi kalau kita rasa dia lebih rendah, kita pun pandang rendah kepada dia, macam mana nak dapat manfaat daripada orang tersebut? Sesungguhnya sedikitnya orang-orang di zaman ini mendapatkan manfaat dari orang-orang salih adalah kerana kurangnya penghormatan dan lemahnya prasangka baik kepada mereka. Sekarang ni kita, la ilaha illallah, banyaknya kita duduk bersama orang-orang yang tak baik, sehingga hantar dengan orang-orang yang baik kita berburuk sangka. Sebab tu dia kata, manjalasal akhyar, barang siapa yang duduk bersama orang-orang baik, dia akan belajar untuk berbaik sangka hatta dengan orang-orang yang buruk. Orang-orang yang tak baik pun dia berbaik sangka. Bila dia tengok orang yang tak baik, tapi dia akan lihat satu perkara yang baik yang ada pada orang tu, dan dia menutup mata kepada 99 perkara yang buruk yang ada pada orang tu. Dan sebaliknya, barang siapa yang duduk bersama orang-orang yang tak baik, dia akan lama kelamaan berburuk sangka hatta kepada orang-orang yang baik. Bila kita selalu sangat duduk dengan orang yang tak baik, hatta dengan orang yang baik, dia ada 99 perkara yang baik, dia ada satu je perkara buruk, tapi dia akan tengok kepada perkara yang buruk tersebut. Dan bila kita tak boleh nak berbaik sangka kepada orang, sehingga orang-orang tersebut tidak mendapatkan keberkahan dan tidak dapat menyaksikan karamah-karamah mereka. Jadi bila kita tak dapat berbaik sangka kepada orang-orang salih, tak tengok mereka dengan penghormatan, jadi karamah mereka itu tak akan zahir. Kita tak akan dapat lihat kepada karamah-karamah mereka. Dan mereka pun tak ada nak tunjuk karamah, mereka pun tak nak tunjuk kemuliaan. Tapi disebutkan rasanya dalam pengajian yang lalu, mungkin akan datang. Ala kulli hal, naam. Jadi kalau rasanya dia akan sebut nanti pada selepas ni. Naam, selepas ni nanti dia akan sebutkan tentang pasal karamah. Lalu mereka menyangka bahawa zaman ini kosong daripada para wali, padahal banyak baik yang nampak maupun tersembunyi. Yakni
para ulama menyebutkan bahawa bilangan kekasih-kekasih Allah ni seperti bilangan para nabi. Setiap zaman bilangan kekasih-kekasih Allah adalah seperti bilangan para nabi. Dan darjat kewalian itu, selagi mana Quran itu kekal, maka setiap darjat kewalian itu juga ada penghuninya, iaitu ada orang yang duduk di tempat tersebut. Nah, seperti mana kerajaan ada kursi-kursi dia kan, kursi parlimen, kursi DUN dan sebagainya. Setiap kursi itu dipenuhi. Begitu juga para wali kekasih-kasih Allah ni. Kita dengar pasal kisah wali Abdal. Contohnya dekat Syam ada 40 orang. Mati satu orang akan digantikan pula dengan orang lain dan sebagainya. Begitu juga kalau kita baca kitab-kitab yang menceritakan tentang different level kewalian ni, maka setiap mereka itu ada orang yang menjawat jawatan tersebut. Cuma kita tak kenal. Hanya wali yang lebih tinggi itu akan mengenali siapa mereka yang di bawah mereka, tapi yang bawah tak akan kenal siapa yang di atas mereka. La ilaha illallah. Nah, seorang arif billah mengatakan, barang siapa ingin mendapatkan segala kebaikan dari bergaul dengan para wali, maka hendaklah memerhatikan 3 perkara. Pertama, hendaklah tidak mengalihkan perhatiannya dari mereka, kerana sesungguhnya mereka melihat ke dalam hati seseorang sebagaimana engkau melihat air di kaca. Maksudnya apa? Orang-orang salih ni dia dapat tengok kita, dapat kenal kita. Sekali pandang dia boleh tahu. Jadi kita berbaik sangka, beradab dengan mereka sehingga kita mendapat keberkatan dari mereka. Kedua, dan hendaklah tidak menuntut mereka dengan ismah. Maksudnya kita bila tengok kekasih Allah, kita bukanlah menganggap mereka ni maksum, tak ada dosa langsung. Yang tak ada dosa langsung, yang dipelihara daripada dosa hanyalah para nabi dan para rasul. Kadang-kadang diorang melakukan dosa, tapi diorang punya dosa tu kalau nak dibandingkan dengan dosa kita tu sangat jauh lah. Sebab tu ada pepatah menyebutkan hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin. Pahala orang-orang baik dianggap sebagai dosa bagi orang-orang yang dekat dengan Allah. Amalan baik orang-orang baik terkadang dianggap sebagai dosa bagi orang-orang yang dekat dengan Allah. Contohnya apa? Contohnya okay, A dengan B. A ni level dia bawah, iman dia rendah. B, iman dia lebih tinggi. Jadi amalan baik yang dianggap oleh A ni, B anggap sebagai satu dosa. Jadi B tak akan lakukan perkara yang A lakukan, yang A anggap sebagai perkara yang baik. Faham tak? Hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin. Sebagai contoh, saya nak lagi contoh. Mungkin kita boleh sebutkan sedikit tentang warak. Kalau kita adik perempuannya Bishr Al-Hafi, adik perempuan Bishr Al-Hafi, seorang salih, dia bertanya kepada Imam Ahmad bin Hanbal. Dia kata, wahai Imam, syuf, zaman dulu tak ada lampu, tapi aku ni menjahit. Kadang-kadang bila di waktu malam, bila ada pemerintah lalu di hadapan rumah aku, jadi pemerintah tu datang dengan, diorang ada diorang punya lampu dan sebagainya kan, dengan diorang punya entourage semua. Jadi bila diorang lalu, boleh tak aku gunakan cahaya yang datang daripada kenderaan mereka tu untuk aku jahit? Sekejap je. Tapi dalam waktu yang sekejap tu, kalau aku jahit baju, adakah dianggap sebagai halal ataupun tidak? Kalau kita tak akan tanya pun, khalas lampu jalan, guna je lah. Dah memang ada tu. Contohnya kita sekarang ni kan ada lampu jalan, lampu rumah kononnya terpadam. Kita nak buat kerja, guna je lah lampu jalan. Lampu jalan siapa bayar? Kerajaan bayar. Adakah kita ada hak daripada situ? Kita ada hak daripada situ. Tapi punya waraknya adik Bishr Al-Hafi ni, dia tanya, boleh tak aku nak guna lampu jalan tu untuk aku buat kerja? Maksudnya apa? Dia sangat berjaga-jaga agar supaya tidak masuk dalam dia punya, maksudnya dia akan buat ni, dia akan dapat gaji lah, ataupun dapat upah daripada dapat keuntungan daripada apa yang dia buat, jahit baju ke apa. Jadi dia tak nak keuntungan itu datang daripada perkara yang syubhah. Sebab tu dia tanya. Sehingga Imam Ahmad bin Hanbal bila dapat soalan tu, dia kata, soalan ni datang daripada siapa? Ni bukan soalan orang-orang biasa. Ini
Bila diberitahu bahawa ni datang daripada adik Bishr al-Hafi, maka dikata untuk kamu tak boleh. Daripada kamu datangnya sifat warak, daripada rumah kamu orang-orang yang saleh, orang-orang yang levelnya lebih tinggi, warak, maksudnya untuk dia tak boleh. Tapi untuk orang lain macam kita, boleh. Kita orang-orang biasa, maksudnya kita punya amalan, benda tu anggap macam okey, tak ada masalah. Wahakadha. Jadi itu yang dikatakan bahawa hasanatul abrar, amalan baik yang dilakukan ataupun hasanah, iaitu amalan baik daripada orang-orang yang abrar, orang yang baik, terkadang dianggap sebagai sayyiatul muqarrabin, sebagai dosa bagi orang-orang yang dekat dengan Allah. Sebab orang yang dekat dengan Allah, diorang lebih teliti dalam melakukan amal ibadah. Jadi bagi orang yang level bawah tu okey, bagi level yang lebih tinggi tak okey. Sebab bagi lagi satu contoh, kita tahu tentang Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, sewaktu berlakunya fitnah, Sayyidatina Aisyah difitnahkan. Jadi ada salah seorang daripada ahli keluarga Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq juga menyebarkan fitnah tersebut. Dan orang yang menyebarkan fitnah daripada ahli keluarganya Sayyidina Abu Bakar itu adalah orang yang dia memberikan nafkah setiap bulan. Sayyidina Abu Bakar tolong dia setiap bulan, bagi dia duit setiap bulan. Tapi dia ni juga orang yang menyebarkan fitnah. Jadi bila dia Sayyidina Abu Bakar dapat tahu, marahlah. Aku bagi kau duit tiap-tiap bulan, lepas tu bila ada fitnah tentang anak aku, kau pun sebarkan juga. Jadi Sayyidina Abu Bakar kata, khalas, lepas ni aku dah takkan bagi dia bantuan setiap bulan. Allah Subhanahu wa ta'ala turunkan ayat kepada Sayyidina Abu Bakar. Apa ayat dia? Ya, ini tidak layak bagi orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala untuk memberhentikan bantuannya kepada orang yang dia biasa beri bantuan. Sebab apa? Allah tegur Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq sebab level Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ni tinggi. Walaupun tak salah, dia bukan satu kesalahan, dia bantuan biasa yang diberikan kepada ahli keluarga. Kalau nak berhentikan pun tak jadi masalah. Tapi sebab Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ni level dia tinggi di sisi Allah, jadi benda sikit kalau orang biasa buat tak jadi masalah. Tapi orang yang dekat dengan Allah, kalau buat benda tu dianggap sebagai satu kesalahan. Wahakadha. Jadi level berbeza. Level berbeza. Hasanatul abrar, sayyiatul muqarrabin. Harap-harap faham dia punya ibarat tu. Hasanatul abrar, sayyiatul muqarrabin. Ketiga, hendaklah tidak mendengarkan perkataan mereka tentang kekurangan seseorang, kerana sesungguhnya mereka hanya ingin menyempurnakan orang itu dengan perkataannya tersebut, dan seorang wali dapat berbicara tentang orang yang berada di bawahnya meskipun hanya satu tingkat. Orang yang level atas dapat kenal orang yang di level bawah. Dan kadang-kadang kita dengar, kenapa orang salih ni dia cakap tajam sangat, maksudnya dia attack. Maksudnya apa? Perkataan mereka itu adalah untuk mengubah seseorang, bukan untuk nak mengaibkan seseorang. Walaupun kadang-kadang bunyi macam mengaibkan, tapi kita bila hadir bersama orang-orang saleh, orang-orang yang dekat dengan Allah, jangan kita berburuk sangka pula dengan orang saleh. Kenapa dia ni mengaibkan orang lain depan-depan? Jangan, berhati-hati. Jangan, kita tak boleh nak berburuk sangka kepada orang-orang saleh bila mereka memperbetulkan seseorang, walaupun di depan khalayak ramai. Sebab dan ini peristiwa macam ni banyak berlaku. Orang-orang salih yang kadang-kadang dia tegur orang depan orang, niatnya bukan untuk nak mengaibkan, tapi mereka untuk memperbetulkan orang. Syekh Abu Hasan Asy-Syadzali mengatakan, apabila kalian menghadiri pelajaran seorang ulama, kadang-kadang malaikah menghadiri daripada majlis orang-orang salih ataupun daripada para jin, dan kadang-kadang mungkin kita tak faham apa yang mereka perkatakan. Mungkin sahaja perkataan itu tidak ditujukan kepada kita. Imam Arif Billah Idrus bin Umar, sesungguhnya keberkahan bergaul dengan orang-orang besar, iaitu orang-orang salih, itu akan kembali meskipun beberapa waktu kemudian. Dan janganlah seseorang mengatakan, sesungguhnya aku belum melihat diriku menghasilkan sesuatu dan tidak pula mengalami sesuatu. Anak kecil bila dia membesar, mak dengan ayah dia tak perasan, sebab hari-hari tengok. Macam kita juga, kita ni hadir majlis, hadir kelas hari-hari,
Kadang-kadang kita pun tak perasan apa perubahan yang ada pada diri kita, tapi ketahuilah bahawa perubahan tu ada. Dan kadang-kadang perubahan tu hanya akan zahir, nampak jelas selepas 5 tahun, selepas 10 tahun, hatta 20 tahun, 30 tahun. Tapi kesan tu, kesan daripada kita hadir majlis orang-orang salih, orang-orang yang dekat dengan Allah. Cumanya kadang-kadang orang dia punya perubahan tu mengikut kadar orang yang kita duduk dan persiapan kita sebelum duduk. Contohnya, semakin hati kita bersih sebelum hadir dalam majlis tersebut, dan semakin kita berbaik sangka dan memberikan penghormatan yang sempurna kepada orang alim dan orang salih tersebut, maka dia punya keberhasilan tu semakin banyak. Cepat dan lambat tu lain cerita, tapi mengikut kadar kita punya penghormatan dan adab kita sebelum dan sewaktu majlis akan memberikan kesan berapa banyak kebaikan yang kita akan dapat. Naam. La ilaha illallah. Al-Imam Al-Syekh Abu Bakar bin As-Sakran Ba'alawi, Al-Syekh Ali bin Abu Bakar As-Sakran Ba'alawi mengatakan dalam kitabnya Ma'arijul Hidayah, diriwayatkan bahawa seorang syekh besar, Muhammad bin Husin Al-Bajali, mengatakan, aku pernah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam mimpi, lalu aku berkata, wahai Rasulullah, apakah amal yang paling utama? Beliau menjawab, engkau berada di hadapan seorang wali Allah, meskipun hanya sekadar orang yang memerah susu kambing atau memanggang telur adalah lebih utama daripada engkau beribadah hingga terpotong-potong. Lalu aku bertanya lagi, wahai Rasulullah, apakah wali yang masih hidup atau yang telah wafat? Beliau menjawab, baik yang masih hidup atau yang telah wafat. Sebahagian ulama mengatakan bahawa semua itu disebabkan oleh seseorang yang berada di hadapan seorang wali, kekasih Allah, masuk ke dalamnya dan akan berada di bawah penguasaan cakupannya, yakni bawah dia punya reda. Bila kita berhadir di hadapan kekasih Allah, seakan-akan kita berada di bawah penjagaan dan pengawasannya, sehingga wali tersebut menjadi perantaraannya menuju Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita berpayung bawah kekasih Allah. Kekasih Allah tu, dia punya network dia dengan Allah lebih kuat, lebih laju daripada network kita. Jadi bila kita berada bawah dia punya jaringan, bawah dia punya hotspot, jadi kita dapat connection tu ikut kelajuan dia dan bukan ikut kelajuan kita. Faham tak? Maksudnya hubungan kita dengan Allah mungkin speed dia 100, tapi kekasih Allah mungkin speed dia 500, mungkin 1000, contoh. Jadi bila kita berada dalam majlis dia ataupun kita ada hubungan dengan dia sehingga kita berada di bawah pengawasan dia, kita punya speed dah tak ikut speed kita. Kita punya speed ikut speednya dia. Contoh lain, kita naik kereta kita boleh bawa mungkin 100 km sejam, tapi kita bawa naik kereta orang yang ada kereta yang laju sikit, jadi speed kelajuan perjalanan kita tu ikut kelajuan kereta dia. Jadi kelajuan kereta dia boleh pergi 200 lah kita pergerakan. Sebab tu pada Isra' dan Mi'raj yang perjalankan Rasulullah siapa? Allah Subhanahu wa ta'ala. Subhanalladzi asra bi'abdih. Jadi bila Allah jalankan Rasulullah, dah tak ikut kelajuan biasa yang ada di atas muka bumi ni, yang mana diorang kalau biasa pergi ke Baitul Maqdis ambil masa sebulan, Rasulullah akan masa beberapa minit. Sebab yang jalankan Rasulullah siapa? Allah Subhanahu wa ta'ala. Mengikut kelajuan siapa? Kelajuan Allah Subhanahu wa ta'ala, yang Allah yang tetapkan, dan bukan ikut kelajuan manusia yang biasa di alam dunia. Wa hakadha. La ilaha illallah. Naam. Naam. Sehingga wali tersebut menjadi perantaraannya menuju Allah. Maka keberadaannya di hadapan wali akan membuatnya mendapatkan sesuatu yang tidak akan didapatkan bahkan dengan beribadah hingga terpotong-potong, maksudnya sampai meninggal dunia. Dan hasil yang didapatkan tergantung kesiapan wali yang bersangkutan, kerana sesungguhnya pemberian bergantung pada ukuran kesiapan. Naam. Satu, ikut keadaan wali tersebut, kekasih Allah tersebut. Yang kedua, ikut juga persiapan hati kita. Semakin bersih hati kita, semakin mudah untuk kita menuju ke hadapan.
Sesungguhnya pemberian bergantung pada ukuran kesiapan. Demikian disebut oleh Al-Allamah Ahmad bin Hasan Al-Haddad dalam kitabnya Fawaid As-Saniyah. Okey. Nah, dekat dalam hadis, dalam cerita tadi, dia cakap apa? Satu orang salih ni bermimpi menjumpa Rasulullah. Ya Rasulullah, apakah amalan paling utama? Rasulullah kata, berdiri di hadapan seorang kekasih Allah walaupun sekejap adalah lebih utama daripada kita hidup sepanjang tahun beribadah sampai meninggal dunia. Duduk hadirnya kita di hadapan majlis orang saleh, orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala lebih baik. Tapi macam kita cakap tadilah, macam mana kita nak tahu orang ni kekasih Allah ataupun tidak? Kekasih Allah ni tak semestinya dia kena pakai serban besar, dia kena pakai jubah, dia kena berdakwah sana sini. Mungkin dia kekasih Allah, mungkin juga ada kekasih Allah yang levelnya lebih tinggi tapi pemakaiannya tak seperti orang alim. Jadi untuk kita dapatkan manfaat daripada setiap kekasih Allah, kita kena berbaik sangka dengan semua orang. Yang pakai serban, yang pakai jubah, yang tak pakai serban, yang tak pakai jubah. Mungkin sahaja orang yang mungkin pakaiannya macam orang biasa, macam kita sebutkan tadi, tukang sapu sampah ke. Macam kita dengar tentang kisah Sayyidina Uwais Al-Qarni. Sayyidina Uwais Al-Qarni orang yang sangat masyhur di langit, tapi orang kampung dia panggil dia apa? Orang gila. Jadi bila Sayyidina Umar dengar orang kampung dia panggil dia orang gila, maka Sayyidina Umar mengatakan, yang gilanya kamu bukan dia. Yang gilanya kamu bukan dia. Sebab apa? Sebab dia dikenali oleh Rasulullah, dia dikenali oleh penduduk langit, walaupun kamu tak mengenal hakikat kehebatan Sayyidina Uwais Al-Qarni. Walaupun nampak dia makan apa yang ada, pakai mungkin cupang camping dan sebagainya, tapi dia orang yang dikasihi oleh Allah, martabat. Bahkan Nabi mengatakan dia dah boleh memberikan syafaat, boleh memberi bantuan kepada orang-orang di padang mahsyar di akhirat nanti mengikut bilangan kabilah Mudar, Rabi' dan Mudar. Yang mana Rabi' dan Mudar ni adalah kabilah yang paling besar, kabilah Arab yang paling besar di zaman tersebut. Iaitu satu orang boleh bagi syafaat kepada ramai orang, walaupun dia dekat dunia, orang yang tak dikenali. Ini yang dimaksudkan tentang faedah duduk dengan orang-orang salih. Nah, jadi berdiri di hadapan mereka walaupun seketika, atau sama ada mereka hidup ataupun telah meninggal dunia, lebih mendatangkan manfaat daripada kita melakukan ibadah. Adakah bermaksud khalas kita duduk je depan wali tak payah beribadah? La, ibadah yang fardu kena jalankan, yang sunnah perbanyakkan. Akan tetapi nak katakan bila kita ada kesempatan, bila kita ada kelapangan untuk nak menziarahi orang-orang saleh, sama ada yang hidup ataupun meninggal dunia, maka kita lakukan. Kemudian disebutkan di sini Sayyidina Al-Arif Billah Abdullah bin Muhsin Al-Attas. Siapa Al-Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attas? Al-Arif Billah ni yang disebutkan Abdullah bin Muhsin Al-Attas, dia datuk kepada Profesor Said Muhammad Nagib Al-Attas. Mungkin ada yang kenal Profesor di Tan Sri. Said Nagib Al-Attas seorang thinker ataupun filosofer di zaman kita ni. Umur dia dah 80 lebih, kalau belum mencecah 90. Dia daripada zuriatnya Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attas. Beliau dilahirkan di Bogor. Antara anak murid kepada Prof Said Nagib Al-Attas ni Said Muhyiddin. Dia pun selalu berdakwah kat Johor, masih muda. Maka Prof Said Nagib, dia Profesor Said Nagib bin Ali kalau tak silap bin Abdullah bin Muhsin. Jadi basically dia cucu kepada Habib Abdullah bin Muhsin yang disebutkan dalam kitab ini. Ala kulli hal, jadi Habib Sayyidina Abdullah bin Muhsin Al-Attas pernah ditanya tentang makna ucapan di atas, iaitu engkau berada di hadapan seorang wali Allah, lebih baik yang masih hidup maupun yang telah wafat adalah lebih baik daripada beribadah hingga terpotong-potong. Maka beliau berkata, keutamaan ini tidak akan didapatkan kecuali apabila seseorang berada di hadapan seorang wali dan dia tahu bahawa orang tersebut adalah wali Allah, dengan ditampakkan kepadanya oleh Allah akan kewaliannya. Nah, satu orang nak dapat faedah, nak dapat pemberian daripada seorang wali Allah, bila dia meyakini bahawa orang yang diduduk tu
depan dia tu wali Allah. Maksudnya sangkaan baik dia tu sampai dia rasa orang depan dia tu wali. Macam tadi kita cakap kan, kita kena bersangka baik dengan setiap orang. Semua orang yang kita jumpa, kita rasa orang tu lebih baik daripada. Tapi bila kita duduk depan orang saleh, dan kadang-kadang kita boleh rasa pun orang ni lain macam, aura dia lain macam. Bila kita duduk je, kita dapat rasa ketenangan yang luar biasa, kita dapat rasa hati menjadi lembut dan sebagainya. Jadi pada waktu itu kita berbaik sangka dan menyangka bahawa dia ni kekasih Allah Subhanahu Wa Taala. Dia tahu bahawa orang tersebut adalah wali Allah dengan ditampakkan kepadanya oleh Allah kewaliannya. Dan kadang-kadang kalau kita punya baik sangka tu bagus, diperlihatkan kepada kita kewaliannya, diperlihatkan kepada kita karamahnya. Kemudian seseorang berkata kepadanya, ini merupakan satu masalah. Maka beliau berkata, bukan satu masalah. Bukankah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq dan Abu Lahab pernah duduk bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan keduanya makan bersama beliau? Abu Bakar duduk bersama beliau dan dia tahu bahawa beliau adalah Nabi Allah dan pesuruh Allah. Yang ini dua-dua, Abu Lahab sah? Nah, Abu Lahab dengan Abu Bakar As-Siddiq dua-dua pernah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dua-dua pernah duduk bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bezanya apa? Bezanya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq bila duduk dengan Rasulullah meyakini bahawa Rasulullah itu adalah pesuruh Allah. Tapi Abu Lahab, walaupun dia melihat dengan mata dia Rasulullah, tapi hati dia tidak meyakini bahawa Rasulullah itu adalah Rasulullah. Bahkan dia mengingkarinya. Bahkan dia memandang Rasulullah itu dengan pandangan yang hina, waliyadzubillahi tabaraka wa ta'ala, sehingga disebabkan itu dia tak dapat manfaat apa-apa. Walaupun duduk depan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebaik-baik manusia, yang mana kalau dia berbaik sangka dengan Rasulullah, pandang Rasulullah dengan kebaikan, khalas dia menjadi sahabat, menjadi orang yang tinggi darjatnya. Wahakata. Jadi sebab tu sangat penting kita punya masyhad, kita punya penyaksian kepada seseorang. Al-madad biqadril masyhad, kata ada satu pepatah Arab mengatakan bahawa anugerah yang kita akan dapat daripada Allah melalui seseorang adalah mengikut kadar pengagungan, penghormatan kita kepada orang tersebut. Semakin kita menghormati dan memandang orang ini besar di sisi Allah, maksudnya bukanlah kita nak agungkan dia sebab perkara-perkara dunia. Kita mengagungkan dia sebab dia ada ilmu agama, sebab dia orang yang baik, sebab dia banyak melakukan amalan-amalan baik. Disebabkan itu, bila kita pandang dia dengan penuh penghormatan dan kesayangan, ataupun kita mengasihi dia kerana Allah Subhanahu Wa Taala, maka melalui dia Allah akan bukakan banyak pemberian kepada kita. Nah, jadi bukan suatu masalah. Bukankah Abu Bakar As-Siddiq dan Abu Lahab pernah duduk bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam dan keduanya makan bersama beliau? Abu Bakar duduk bersama beliau dan dia tahu bahawa beliau adalah Nabi Allah dan Rasulnya dengan sebenar-benar pengetahuan, maka dia mendapatkan yang didapatkannya sehingga menjadi orang yang paling utama. Tak ada orang yang level lebih tinggi daripada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Adapun Abu Lahab, dia juga duduk bersama beliau tetapi tidak tahu bahawa beliau adalah seorang Nabi dan Rasul. Yang diketahuinya adalah beliau anak yatim yang diasuh oleh Abu Talib, seorang laki-laki dari kaum Quraisy dan anak dari ayah dan ibunya. Maka dia tidak mendapat sesuatu sebagaimana yang didapatkan Abu Bakar. Apabila keistimewaan Nabi sallallahu alaihi wasallam sahaja tidak dapat diperoleh kecuali dengan pengetahuan, lalu bagaimana dengan yang lain? Maksudnya orang alim, kekasih-kekasih Allah juga, kita perlu melihat dan memandang mereka dengan pengagungan, barulah kita dapat manfaat daripada mereka. Kalau Rasulullah sebaik-baik, sehebat-hebat makhluk yang diberikan pelbagai anugerah oleh Allah, kalau cara kita pandang tak betul pun kita tak boleh dapat manfaat, bagaimana pula orang-orang yang berada di bawah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maka tidak akan kosong dari suatu manfaat. Dan jika berada di hadapan seorang wali Allah dengan sungguh-sungguh, maka tidak akan kosong dari suatu manfaat, khususnya bila disertai dengan keyakinan. Maksudnya kita yakin bahawa orang-orang salih ni mempunyai darjat di sisi Allah, dan darjat mereka di sisi Allah itu yang akan memberikan kita manfaat. Nah, pemberian bergantung pada cara pandang. Tadi kita cakap, maksudnya cara kita pandang kepada satu orang tu yang menentukan sama ada kita berapa banyak manfaat kita akan dapat daripada dia. Dan ukuran cara pandang menentukan kemampuan menerima.
dan ukuran cara pandang menentukan kemampuan menerima. Jadi kadang-kadang subhanallah, ajib, sampai orang salih kata, bagaimana nak berbaik sangka dengan orang? Kita sangka semua orang ni macam Sayyidina Khidir. Khidir tu siapa? Seorang wali kekasih Allah yang besar. Kita nak pandang semua orang macam semua orang ni adalah wali Allah yang besar. Ajib. Ya Allah bitaufiq. Naam. Demikian keterangan dari kitab kumpulan perkataan beliau yang dikumpulkan oleh muridnya Syekh Abdul Rahman Baraja. Al-Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad mengatakan tidak akan nampak keberkatan seorang salih atas para sahabatnya melainkan setelah dia mati, dan pertolongan seorang wali setelah mati kepada kerabat dan orang-orang yang memohon pertolongannya lebih banyak daripada ketika masih hidup, kerana ketika masih hidup dia disibukkan dengan pelbagai beban, sedangkan setelah mati Allah menghilangkan segala beban darinya. Beban tu maksudnya tanggungjawab. Sewaktu di alam dunia mereka mempunyai banyak tanggungjawab, tapi bila di alam barzakh dah tak ada tanggungjawab. Jadi they have all the free time untuk nak membantu orang-orang yang minta bantuan. Syekh Ahmad bin Uqbah Al-Hadrami pernah ditanya, apakah pertolongan orang yang masih hidup lebih kuat dibandingkan orang telah mati? Beliau menjawab, pertolongan orang mati lebih kuat kerana berada dalam hamparan yang maha besar. Maksudnya hubungan mereka dengan Allah di alam barzakh tu lebih kuat bagi orang-orang saleh. Menjelang wafatnya Syekh Ali Al-Muttaqi, muridnya Syekh Abdul Wahab bersedih. Maka beliau bertanya kepadanya, janganlah engkau bersedih. Maka beliau berkata kepadanya, janganlah engkau bersedih, kami adalah kaum yang suka menolong para murid setelah wafat sebagaimana menolong mereka ketika masih hidup, bahkan lebih banyak lagi. Dikutip dari pengarang kitab Al-Amal At-Tarikh bahawa barang siapa yang menulis sejarah seorang wali Allah, maka akan bersamanya di syurga. Dan barang siapa yang menelaah namanya di dalam sejarah kerana cinta kepadanya, maka seolah-olah menziarahinya. Dan barang siapa yang menziarahi seorang wali, maka diampuni dosa-dosanya selama tidak menyakitinya atau menyakiti seorang muslim dalam perjalanannya. Demikian keterangan pada mukadimah kitab Al-Qirtas karangan Al-Imam Ali bin Hasan Al-Attas. Menulis sejarah seorang kekasih Allah asbab untuk kita dapat bersamanya di dalam syurga. Membaca nama orang-orang saleh kerana cinta kepada mereka seperti kita menziarahi mereka. Berapa banyak nama orang-orang saleh yang kita dah baca daripada awal kitab sampai sekarang. Alhamdulillah, nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Moga-moga kita bila disebutkan nama orang-orang saleh tu, kita baca nama mereka itu dengan penuh penghormatan dan penuh kecintaan terhadap mereka, sehingga kita mendapat manfaat daripada mereka. Maka seolah-olah menziarahinya. Dan barang siapa menziarahi seorang wali, maka diampuni dosa-dosanya selama tidak menyakitinya atau menyakiti seorang muslim dalam perjalanannya. Catatan akhir. 150, seseorang itu mengikuti agama sahabatnya, kerana itu hendaklah masing-masing melihat dengan siapa dia bersahabat. 151, seorang syekh yang paling menonjol di masanya, termasuk teman Al-Junaid dan An-Nuri. Beliau juga termasuk penempuh jalan tawakal. Dalam masalah mujahadah dan pelatihan spiritual, beliau memiliki kedudukan dan langkah yang kokoh. Abu Ishaq Ibrahim bin Ahmad Al-Khawas. Dia orang yang hebat dan bersahabat dengan orang yang hebat. Disebutkan di sini Al-Junaid dengan An-Nuri. 153, Al-Imam Ar-Rabbani Abu Sulaiman Ad-Darani, termasuk syekh terkemuka dan paling bagus penjelasannya mengenai makna-makna suluk. 154, Mansur bin Ammar Al-Khurasani, tak seorang pun dapat dibandingkan dengannya dalam memberi nasihat dan peringatan. Di antara ucapannya adalah, barang siapa yang tidak sabar kerana musibah dunia, musibahnya akan beralih kepada agama. Waliyadzubillah. Barang siapa yang tidak sabar kepada musibah dunianya, maka musibahnya akan beralih kepada agamanya. Waliyadzubillah. Sebab apa? Sebab musibah dunia itu lebih kecil daripada musibah agama. Bahkan Sayyidina Umar mengatakan bahawa kalau aku terkena satu musibah dan musibah itu tidak
terkait dengan agama, maka aku tak anggap dia musibah. Musibah dunia yang melanda, benda tu tak menjejaskan amalan agama. Maksudnya dia masih lagi boleh jaga sembahyang, boleh lagi baca Quran, boleh lagi qiyamul lail. Contohnya mungkin terkena sakit ataupun mungkin ada kerugian harta, tapi kerugian harta ataupun penyakit itu tak menjejaskan amal ibadah dari seharian, maka dia tidak menganggap itu sebagai satu musibah, kata Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. La ilaha illallah. Naam. 155 kutub yang tidak ada bandingnya, Abu Hasan Asy-Syadzali. Naam, ada wirid Imam Asy-Syadzali, Hizbul Bahr. Mungkin ada yang baca Hizbul Bahr Asy-Syadzali, itu karangan imam ni. Beliau adalah imam para pemuka Syadzaliyah dan seseorang yang keberkahannya melimpah di mana-mana. Penyusun wirid yang penting dan terkenal seperti Hizbul Bahr. Naam. 157 Syekh Muhammad bin Husain Al-Bajali, termasuk ulama besar, orang saleh dan wali yang diyakini kewaliannya. Beliau memiliki karamah-karamah yang dikenal oleh para penduduk negerinya. Naam. 160 Syekh Al-Imam Arif Billah Ahmad bin Abdul Qadir bin Uqbah Asy-Syibami Al-Hadrami. Beliau bertemu dengan Sayyidina Umar Al-Muhdar dan mengambil ilmu darinya, menerima ilbas darinya dan dari saudaranya Al-Idrus. Kemudian beliau berangkat ke Makkah, tempat para tokoh besar seperti As-Sakhawi dan As-Suyuti mengambil ilmu dan menerima ilbas daripadanya. Ilbas ni apa? Ilbas ni dipakaikan serban, dipakaikan jubah. Maksudnya ulama-ulama dulu hatta sampai sekarang, serban yang diorang pakai itu bukan hanya semata-mata serban biasa, dipakaikan oleh gurunya. Ini mereka dipakai serban itu oleh guru mereka, dan guru mereka yang memakaikan kepada mereka tu, sewaktu dia belajar, dia pun dipakaikan serban oleh guru mereka. Wa hakadha tasalsal sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita ni orang-orang orang Islam, masya-Allah, bukan hanya ilmunya bersanad, tapi pemakaian kupiah, serban, rida, jubah dan sebagainya itu bukan saja-saja suka-suka untuk show, tapi itu semua mempunyai sanad yang bersambung kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu yang dimaksudkan dengan ilbas. Naam. (161) seorang alamah muhaddis wali yang salih arif billah Ali bin Hishamuddin Al-Hindi tinggal di Makkah bersama sejumlah muridnya. Mereka selalu beribadah dan tidak keluar rumah kecuali untuk melakukan salat di Masjidil Haram. Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani bertemu dengannya di Makkah dan mengambil manfaat darinya. Allah Ta'ala alam. InsyaAllah kita berhenti di sini. Kita akan sambung dorongan beradab kepada ulama dan para wali. Nah, moga-moga Allah Subhanahu Wa Ta'ala manfaatkan kita dengan mereka dan ilmu mereka dan ilmu seluruh orang-orang salih. Dan kalau boleh kita pasang niat untuk ambil keberkatan daripada setiap orang. Kita niat untuk ambil keberkatan daripada setiap orang. Iaitu setiap orang ni ada sifat cinta mereka kepada Allah, sifat cinta mereka kepada Rasulullah. Jadi kalau boleh setiap orang kita jumpa, kita niat, ya Allah, iaitu setiap sifat ataupun perasaan cinta yang ada dalam diri setiap orang kepada kamu dan kepada Rasulullah, iaitu berilah aku manfaat daripada sifat tersebut. Bahkan bukan hanya sifat tu, setiap sifat-sifat yang mulia, bila kita jumpa orang, kita niat untuk kita ambil manfaat dan keberkatan daripada sifat tersebut. Sehingga bayangkan setiap orang yang kita jumpa, kita niat macam tu, berapa banyak. Kalau setiap orang bagi kita RM10 contohnya, kita ambil daripada setiap orang RM5, RM10, kumpulkan semuanya, dah jadi banyak kan. Macam tu juga keberkatan. Bila kita ambil sikit-sikit daripada setiap orang, lama kelamaan ia akan menjadi banyak keberkatan dalam diri kita. Begitu juga yang diperlihatkan dalam perjalanan Isra', berapa banyak keberkatan yang Rasulullah ambil daripada tempat munajat, tempat berdoanya Nabi Musa, kuburnya Nabi Musa, tempat lahirnya Nabi Isa. Untuk apa? Walaupun Nabi punya keberkatan yang paling besar, walaupun keberkatan Nabi yang paling hebat,
tapi juga diambil keberkatan-keberkatan daripada tempat-tempat tersebut. Nah, marhaba. Ustaz, saya pernah dengar yang ada satu perumpamaan kata itu nak melihat seseorang, melihatlah dengan mata lebah, jangan lihat dengan mata layar. Mungkin tak perlu berbeza kaitan Diorang ada explain mata lebah, apa yang mata lebah nampak, apa yang okey. Allah Ta'ala alam apa yang dimaksudkan, tapi basically maksudnya mungkin mata lebah itu melihat kepada kebaikan dan kecantikan, dan mata lalat itu melihat kepada kekotoran. Ini mungkin lalat dia akan benda-benda yang kotor dia akan hinggap, adapun lebah dia akan ambil daripada yang manis-manis dan yang indah-indah. Jadi mata lebah tu lihat kepada kecantikan dan keindahan, dan mata lalat tu melihat kepada kekotoran dan perkara-perkara yang mungkin tak elok dan sebagainya. Wahakadha, jadi kita pun kena latih diri kita cuba untuk melihat keindahan dan kecantikan dalam setiap perkara, sehingga orang saleh mengatakan, yakni kalau Allah zahirkan cahaya yang ada pada diri orang yang bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala daripada cahaya kalimat la ilaha illallah, maka cahaya la ilaha illallah yang ada dalam diri orang yang bermaksiat itu akan menerangi dunia seluruhnya. Itu cahaya orang yang melakukan maksiat, apatah lagi cahaya orang yang melakukan kebaikan. Jadi kita jangan sekali-kali pun memandang rendah kepada sesiapa, walaupun mereka ahli maksiat. Naam, kita kena tak suka, kita kena benci kepada kemaksiatan yang mereka lakukan. Sebab tu disebutkan al-hubbu fillah wal bughdhu fillah min awthaqi ural iman. Cinta kerana Allah dan benci kerana Allah adalah tali keimanan yang paling kuat, paling teguh. Nak tahu macam mana? Ni ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni bila orang kafir tak beriman kepada Allah, Nabi sallallahu alaihi wasallam benci kekufuran mereka, dan kalau mereka masih lagi berterusan, Nabi sanggup berperang dengan mereka. Tapi sebaik sahaja mereka mengucap kalimat la ilaha illallah, khalas mereka jadi saudara Islam. Walaupun sebelum tu mereka benci dan sebagainya. Contohnya Saidina Khalid bin Walid, dia panglima perang yang telah mengalahkan, yang menjadi asbab kekalahan umat Islam di peperangan Uhud ataupun Badar. Tapi bila dia masuk Islam, tak ada siapa yang cerita keburukan Saidina Khalid. Oh, dulu dia pernah bunuh berapa banyak orang Islam, menjadi asbab. Tak ada. Maksudnya apa? Bila seseorang itu meninggalkan kemaksiatan ataupun kekufuran, khalas, kita dah tak sebut dah tentang keburukan kemaksiatan dia, dan kita cinta dia kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi maksudnya cinta kerana Allah, dan ini kita kena train. Kita cinta setiap daripada ahli keluarga kita itu kerana Allah Subhanahu wa ta'ala, dan kita nak dia berada di atas jalan yang betul. Bila dia melakukan kemungkaran ataupun kemaksiatan, bukanlah terus benci dan marah ataupun berkeras dan sebagainya, tapi macam mana kita nak dengan penuh kasih sayang ajak mereka untuk meninggalkan daripada perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Naam, dan itu bukan satu perkara yang mudah untuk nak didik, nak belajar, tapi perlahan-perlahan. Kalau kita tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bila Sayyidatina Aisyah mungkin mengumpat dan sebagainya ataupun cerita buruk tentang isteri yang lain, yang mana itu satu perkara yang normal, maka Nabi mengatakan, wahai Aisyah, perkataan yang kamu ucapkan itu kalau dicampak ke dalam air lautan, maka akan mengeruhkan mengotorkan daripada seluruh air laut. Dalam setengah keadaan Nabi kadang-kadang tidak mendatangi ataupun tidak balik ke rumah isterinya yang mungkin mengumpat, kadang sebulan, kadang 2 bulan. Sebab apa? Nak didik supaya tidak melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, al-muhim untuk diri kita sendiri, kita menjadi lebih strict. Untuk diri kita lebih strict. Macam mana kita nak latih diri kita ni untuk memperbanyakkan dari melakukan ketaatan dan berusaha untuk mengurangkan sebanyak-banyaknya daripada perkara-perkara yang
dimurkai oleh Allah ataupun mengundang kepada kemurkaannya Allah Subhanahu wa taala. Adapun untuk ahli keluarga kita, kita pelan-pelan. Kadang-kadang orang bila dia ada ilmu ataupun bila dia tengah semangat, khalas semua orang lain jadi salah. Dia buat salah tak apa. Tapi orang lain dia nak mula perbetulkan dalam diri orang lain, tapi dia tak nak perbetulkan dalam diri dia. Sekarang ni yang kita perlukan adalah kita perbetulkan dalam diri kita, sehingga bila kita betul, cahaya itu akan bertambah sikit demi sedikit, sehingga lama kelamaan cahaya itu akan mengalir kepada orang-orang yang berada di sekeliling kita, yang dekat dengan kita. Dan secara seperti yang disebutkan, hatta kita duduk depan wali pun perubahan tu akan nampak walau setelah beberapa lama. Jadi kita ni yang tak wali, kita nak expect ahli keluarga kita berubah zam-zam ala kazam, tak boleh lah. Maksudnya dia akan makan masa, tapi kita kena sabar. Kita kena sabar dalam didik diri kita, dan kita juga kena sabar dalam mendidik anak-anak kita. Dan kita kena yakin semakin banyak amal ibadah yang kita lakukan kerana Allah Subhanahu wa taala, ianya pasti kesannya, keberkatannya, cahayanya akan mengalir kepada anak-anak kita, sama ada kita akan nampak ataupun setelah kewafatan kita. Tapi kita kena istiqamah. Sebab tu seorang salih mengatakan, aku bila teringat anak aku akan tambahkan solat. Bila aku solat, bila teringat kepada anak aku akan solat lebih. Sebab apa? Sebab semakin banyak ibadah yang dilakukan, kesannya akan kembali kepada anak, akan mengalir kepada anak-anak. Kata. Jadi yang al-muhim tu untuk kita ni yang strict untuk diri kita. Kita yang cuba untuk tegas untuk melakukan, untuk mendekatkan diri kita kepada Allah dan kepada Rasul, dan insya-Allah orang-orang yang berada di sini kita akan mendapat daripada percikannya, insya-Allah. Allah Taala alam. Moga-moga apa yang disampaikan ada manfaat, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala tambahkan kita ilmu yang bermanfaat. ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القدر وأنثى وذكر ربي وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا فعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخل أتقياء علما نحظى بالخير ونكفى كل شر ربنا واصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعنا والوفى بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام شرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرام اللهم اهدنا بهداك وجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والعفو منكم والسلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh.